Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada build satu gaming PC untuk kawan saya. Dia punya bajet tu RM2,000 Malaysia lah. Masa mula-mula tu saya tak ada confidence dengan PC yang saya set up ni sebab saya tak pernah gabungkan processor dan juga graphic card ni. Tapi bila saya test, saya tengok dia punya performance tu, saya impress habis. Bayangkan dengan RM1,799 di era scalper berleluasa ni, anda boleh dapat satu entry level gaming PC yang boleh main kebanyakan game dengan high setting full HD. Tapi kita cakap game rakyat marhain lah. But it's good enough lah bagi saya sebab entry level punya PC gaming kan. Saya bagi nama dia Cyclone III. Cyclone. Saya tak pasti sebutan dia macam mana. Tapi dalam video kali ni saya akan review saya punya Cyclone III ni lah. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Okay, first kali saya akan kongsikan dengan anda hardware apa yang saya guna dalam Cyclone 3 ni. Cyclone 3, macam gila nama kan. Komponen apa yang saya masukkan di dalam PC gaming RM1,799 ni. Lepas tu baru saya tunjuk kepada anda klip gameplay saya berserta dengan setting dia sekali so anda boleh nilai sendiri performance dia macam mana. Tapi sebelum tu, saya nak clarify dengan anda yang ini bukanlah high-end gaming PC, ini adalah entry-level PC. Jadi game-game yang saya test tu kebanyakan dia adalah game yang anda boleh download secara percuma dan dia bukanlah graphic demanding sangatlah. Nanti anda tengok sendiri, but in case anda nak cuba main game-game percuma tu, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Okay, first kali untuk dia punya processor. Cyclone 3 ni saya guna processor Ryzen 3 3200G. Processor ni actually dah ada built-in graphic card but of course graphic card dia tak adalah power sangat. Teknologi ni kita panggil dia APU, Accelerated Processing Unit dari AMD. Untuk memori pula atau RAM lah, saya guna Kingston HyperX Fury 8GB 3200MHz sekeping je. In term of outlook, RAM ni lawa dan sebenarnya pernah trending pada satu ketika dahulu. In future, bila anda dah dapat keluarkan duit Aisina tu, maybe anda boleh upgrade ke 16GB. Storage saya guna Transcend SSD 240GB. Yes, saya tahu kita boleh kurangkan harga RM50 kalau kita downgrade ke 120GB SSD, but to be frank, 120GB dah tak logik untuk tahun 2021. Kecil kot. That's why saya pilih 240GB dan untuk performance dia, saya test dengan Crystal Disk Mark, read dan juga write speed lebih kurang dalam 500 MB per second. Okey lah untuk harga dia. Next is motherboard. Saya guna motherboard yang sangat basic iaitu Biostar B450M. Outlook untuk motherboard ni memang fail lah bagi saya. Saya tak boleh nak brain macam mana Biostar fikir nak letak elemen kuning dekat motherboard dia. But it's okay lah, since kita kejar pada performance, kita tak kejar sangat pada outlook tu. Yang mana kita boleh maafkan, kita maafkan lah. I/O port untuk motherboard ni, dia ada 6 USB port type A. Lepas tu ada PS2, HDMI port, VGA port, LAN port dan juga audio jack. Basic tapi lengkap. Untuk power supply pula, saya guna Kingsys 600W. Power supply ni memang tak ada sertifikat apa-apalah. But saya berani pilih based on experience saya menjual dekat Mona Lisa. Kami jual lebih dari 1000 unit PSU ni tapi waranti tak sampai 5 biji pun. Of course, bukan true 600W lah. Yang tu anda kena ingat. Dan casing, saya guna casing terbaru dari Invention iaitu Invention ZMS MATX case dengan 4 biji RGB fan. Casing ni tema dia hitam putih, ada PSU cover dan atas dia ada satu port USB 2.0, satu port USB 3.0. In term of cable management casing ni kan, laluan kabel banyak dan lengkap, cuma space untuk belakang motherboard tray dan juga side panel tu sempit. Bila kita nak tutup, kita kena tekan-tekan sikit lah. Okay, part CPU cooler, saya guna AMD stock cooler. Kipas yang datang percuma dengan AMD tu. Performance dia nanti anda boleh pantau time saya tunjuk gameplay nanti. Dan last kali, part yang paling tunjang untuk mana-mana gaming PC iaitu graphic card. Saya guna Biostar RX 560 4GB GDDR5. Design graphic card ni memang basic but macam saya cakap, yang penting ialah dia punya performance lah. Output ada 3, DVI, DP dan juga HDMI, tak payah cucuk kabel power supply pun.
So, ini dia beberapa video gameplay, setting dan result yang saya dapat. First kali, of course, Dota 2. Untuk Dota 2, kita boleh set highest setting dan average FPS yang saya dapat sekitar 73. Gameplay dia bagi saya smooth, time war tak ada sangkut-sangkut langsung. Okey, ini pula second game iaitu Apex Legend. Anda boleh download game ni secara percuma dekat Steam juga. Untuk Apex Legend ni kita boleh set ke high setting. Tapi saya perasan ada ketika frame rate dia akan jatuh bawah 30. So saya tak suggest anda main dengan high setting. Better go for mid setting je lah. Then average yang saya dapat untuk mid setting sekitar 67 dan gameplay dia memang lancar. Yang ketiga, Counter-Strike CSGO. Ini klip gameplay saya dan of course lawan bot lah. Kalau lawan manusia memang saya sedar-sedar mati je. Setting gameplay yang anda nampak ini ialah setting yang paling tinggi. FPS main sekitar 90 hingga 130. Sebab saya tak tahu nak ambil benchmark spesifik dia macam mana. Saya just anggar-anggar dia punya average FPS tu sekitar 99 sajalah. But memang tak ada masalah. Gameplay dia smooth. Yang keempat, game ni masih lagi percuma tapi grafik dia agak demanding iaitu Warframe. Kalau anda nak main, anda boleh download dekat Steam. Saya tak layan game ni tapi saya install sebab nak test grafik lah. Saya set ke high, out. Memang tak boleh langsung. Lepas tu saya tukar ke mid, sama juga, tak boleh main. Lepas tu saya tukar ke low, nah dia naik 85 FPS terus kau. Tapi grafik mid and low beza langit bumi lah, especially bab texture dan juga detail. To be honest, saya agak kecewa sebab game-game macam ni biasanya orang layan sebab dia punya grafik lah kan. Yang kelima, masih lagi game dari Steam tapi kali ini berbayar dan agak mahal iaitu PUBG. Tapi saya suka sebut sebagai PUBG lah, Player Unknown Battleground. Sama dengan Apex Legend, saya test dengan Ultra dulu tapi memang sakit. Time frame rate drop tu menangis babe. So the best setting memang mid lah. Smooth, lancar, tak ada masalah. Nak kill orang pun tak ada masalah. Yang keenam, game ni sangat popular di kalangan streamer Malaysia. Dia berbayar tapi Epic Games pernah bagi secara percuma iaitu GTA 5. Saya test guna MSI Afterburner. Mula-mula tu saya set semua setting dia ke paling tinggi. Saya nak tengok boleh tak RX560 handle GTA 5 ni. Tapi result dia macam saya jangka, out lah. Memang tak boleh main langsung lah kalau kita set ke high. Lepas tu saya rendahkan semua setting dia ke normal. Normal, full HD, saya dapatlah average FPS dalam 70, which is result ni pun sebenarnya saya tak expect. Saya expect dia lagi rendah. Tapi boleh main GTA 5 normal, full HD, padu kot. Alright, seterusnya, game percuma yang anda boleh dapat dekat Epic Games iaitu Fortnite. Ramai orang yang matang kononnya tak nak main Fortnite ni. Dia kata game ni game budak-budak. Untuk Fortnite ni kan, dia macam ridiculous sikit. Sebab kalau kita set ke high FPS, dia 30 terus. Tak boleh nak bincang bosku. Tapi bila kita set ke mid, dia mencanak naik sampai 120 FPS. Mula-mula saya macam tak percaya tapi lepas test 2-3 kali macam tu, saya dah fed up. So saya decide untuk recommend kepada anda main dengan mid setting sajalah. Last kali saya try dengan Valorant. Saya tak tahu sebutan dia macam mana. But ini ialah kali pertama saya main game ni. Walaupun selalu saya tengok orang main, macam Adli main dekat studio, saya terus main deathmatch sebab saya tak jumpa macam mana nak main dengan AI dia. Dengan skill yang noob, sedar-sedar mati tu, alhamdulillah, tak sangka juga saya dapat MVP. Adakah ini disebabkan saya pakai Cyclone 3? Saya set dia punya grafik ke high. Lepas tu dia punya average FPS yang saya dapat sekitar 121. Of course menggunakan MSI Afterburner lah. Jujur saya kata, saya memang tak jangka performance untuk Cyclone 3 ni. Cyclone 3 ni mantap.
Saya tak expect yang Radeon RX 560 mampu handle kebanyakan game yang rakyat Malaysia main dengan sangat bagus. Resolution Full HD boleh main mid dengan high ataupun ultra dengan sangat baik lah. Cuma kalau anda dah berminat dengan Cyclone 3 ni, anda kena tahu yang build kali ni dia tak future proof. Katakan anda nak guna PC ni main game yang baru dikeluarkan 2-3 tahun ke hadapan ataupun maybe tahun hadapan pun anda, dia punya processor pun dah bottleneck dekat situ. Sama juga dengan dia punya graphic card lah. Sebab processor Ryzen 3 3200G dah agak lama. Maybe kita tunggu lagi 2-3 bulan keluar yang baru lah. Lepas tu katakan anda nak upgrade dia punya graphic card. Okay, anda boleh upgrade dia punya graphic card, tapi anda kena upgrade sekali dengan dia punya power supply. Sebab power supply ni bukanlah yang ada 80 bronze. Even dia bukanlah true 600 watt. Dekat situ ada problem dekat Cyclone 3 ni lah. Dia, kalau anda tanya saya, siapa yang patut beli Cyclone 3 ni? Siapa-siapa yang nak cari gaming PC untuk 1-2-3 tahun, lepas tu bila beli dia dah tak nak upgrade, dia dah nak main dengan apa yang ada, lepas tu dia tak nak lah main dengan ultra level punya, bukan competitive gamer, yes, anda patut beli Cyclone 3 ni lah. Tapi kalau anda kejarkan satu kepuasan, this is not for you. Kalau anda berminat untuk beli Cyclone 3 ni, sebenarnya Mona Lisa dah patent kan. Bukan harimau menangis saja yang dipatentkan, tapi Cyclone 3 pun dah dipatentkan. Ada 20 unit untuk anda grab lah. Siapa cepat, siapa dapat. Tapi let's say anda ada isu dengan Mona Lisa, anda tak percaya dekat Mona Lisa, anda percaya dekat api cerah saja, saya pun akan bantu anda. Saya sediakan link untuk anda beli setiap hardware, setiap komponen dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.